Joho Darul Takzim bakal menentang Chonburi FC di Stadium Sultan Ibrahim. Menerusi perkongsian di laman media sosial Chonburi FC, klub Liga 1 Thailand itu bakal bertandang ke Stadium Sultan Ibrahim bagi mengadakan perlawanan persahabatan menentang Joho Darul Takzim pada 20 dan 22 Mac ini. Sebelum ini klub Liga 1 Thailand, Pulis Teru telah mengadakan kem latihan pusat di Johor dan mengadakan satu perlawanan persahabatan yang menyaksikan anak buah Tan Cheng Ho mengalami kekalahan 5-0 ke atas JDT. Pasukan di tangga ke-11 Liga 1 Thailand itu mengambil kesempatan tempoh rehat panjang disebabkan kalendar FIFA yang kini dalam perlawanan kelayakan Piala Dunia mengadakan perlawanan persahabatan di Johor. Dua lagi perlawanan terbaik untuk uji perlawanan serta kecergasan sebelum bertolak ke Sepenyol pada bulan April nanti. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.